Ya, bersama Nadatul. Assalamualaikum Nadatul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, apa kabar? Alhamdulillah, saya sehat sejak pada pagi ni ya. Alhamdulillah. Tadi melihat insert untuk ke daerah Temburong, terselio rasanya. Ada udang galah masak apa tu? Masak merah. Masak merah dipacahi talur. Pecahkan talur, ha? Pecahkan talur. Baik. Kalau Nadatul sendiri, kalau untuk memasak udang galah, Nadatul, lebih suka apa tu? Saya juga suka udang galah masak merah. Ataupun berebus saja pun juga suka juga. Tapi kalau udang galah di Saleh nyamankah? Pernah juga mencuba, memang nyaman juga, tapi ia bergantung kepada cacah yang kan kita ni campur dengan udang Saleh itu. Betul. Jadi kalau di Saleh itu mesti cacahnya yang main peranan tu. Iyalah. Ataupun tergantung pada isi udang galah tersebut ya. Kadang-kadang udang galah kelihatannya ukurannya besar tapi isinya kadang-kadang sedikit. Jadi kan milikannya lah tu macam mana, nantilah tanya pada yang pakar. Baik Nadatul, mungkin banyak info yang ingin dikongsikan dari daerah Temburong. Kami serahkan kepada Nadatul. Silakan. Baik, terima kasih rakan kita Daud Iskandar dan juga Nur Hayatul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi pada Auda yang masih lagi bersama kami di Rampai Pagi. Dan dari daerah Temburong juga Auda, kami akan kongsikan bersama bis kita mengenai acara maupun aktiviti yang telah pun disusun bagi daerah Temburong. Sebelum itu kita ingin kongsikan terlebih dahulu keadaan cuaca. Seawal pagi tadi masih mendung di beberapa kawasan. Kita mengharapkan cuaca ini akan beransur cerah dan bagi mengizinkan lagi apa aktiviti yang akan kita laksanakan untuk pagi ini insya-Allah ya. Baik, Auda, kita akan kongsikan di mana pada hari ini 16 Januari 2020 akan diadakan program pemberitaan dasar belia negara dan strategi yang akan berlangsung di Dewan Belalung Kompleks Dewan Kemasyarakatan Pekan Bangar pada pukul 2 petang ini nanti sehingga jam 4 petang, di mana pemberitaan dasar belia negara dan strategi bagi 2020 hingga 2035 kepada para belia yang berumur 15 hingga 35 tahun ya, di mana program berkenaan adalah bagi meningkatkan kesedaran tentang program-program belia dan inisiatif belia dan juga mendapatkan input dan pandangan belia bagi pembangunan negara. Jadi kepada para belia-belia kita yang terlibat di dalam program pemberitaan dasar belia dan negara dan strategi ini, supaya akan mengambil maklum dan juga supaya akan dapat sama-sama hadir pada petang ini bermula pada pukul 2 petang hingga jam 4 petang bertempat di Dewan Belalung Kompleks Dewan Kemasyarakatan Pekan Bangar daerah Temburong ya. Baik, untuk seterusnya kita akan saksi bersama bahan yang telah pun kita sediakan pada pagi ini. Kita akan bersama dengan pendekatan rakan tugas kita Siti Zawati yang akan mengongsikan mengenai aktiviti menghias akuarium. Kita saksi bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Ya Auda, tempat yang dipanggil dengan nama Serambi ini tempat untuk berkumpul bersama keluarga di hujung minggu dan tempat untuk mencari ilham dan tempat untuk terapi minda sebagai salah seorang belia yang begitu meminati dalam bidang hiasan akuarium. Jadi kita ikuti bersama. Assalamualaikum. Apa kabarnya? Siap sudah. Akuarium menjadi salah satu dekorasi yang cukup banyak diminati. Akuarium yang diberi hiasan dan cantik dapat membuat suasana ruangan terasa lebih hidup. Namun, apa yang paling penting sebelum memulakan hiasan akuarium? Perlunya memikirkan terlebih dahulu konsep yang akan dilakukan. Pendekatan kita pada kali ini bersama Muhammad Abdul Matin bin Muhammad Sofian, salah seorang yang meminati dalam menghias akuarium.
Ya Auda, sekarang saya bersama dengan salah seorang belia yang begitu meminati dalam hiasan akuarium. Jadi seperti yang kita difahamkan juga, untuk menghias tumbuh-tumbuhan perlunya sesuai untuk dijadikan hiasan, bukan sesuka hati apa saja hiasan untuk dihias di dalam akuarium ini. Jadi kita akan bersama dengan beliau. Hiasan akuarium yang dipilih bertema hutan hijau. Menurut beliau, bahan-bahan yang digunakan dari alam semula jadi. Bila aku berminat tahun lepas, tapi sebenarnya dari damit sudah dari kecil sekali. Biasalah time damit kita ni menghias macam biasa-biasa, batu saja, and then tumbuhan yang plastik. So tahun lepas aku start semula disebabkan dari pengaruh kawan sama biasalah media sosial, sekali ke kedai ikan melihat hiasan mereka, sekali macam ikan-ikannya pun menarik juga. Tumbuhan sebenarnya biasanya ada yang khasnya lah, anda dapat macam harus masukkan macam mana lawak masukkan, macam mana lawak masukkan, indah. Sebenarnya mesti tanya kaji ataupun tanyakan kepada orang yang lebih arif tentang tumbuhan inilah. Yang di sini kita lihat ada 2 jenis saja, kira 3 jenis. Yang satu ini dipanggil busip belanda. Tapi di Borneo sebenarnya banyak lagi spesies macam mana. Tapi yang aneh aku pun kurang pastilah. Tapi ia boleh untuk dijadikan hiasan? Boleh. Okey, jadi apa lagi tu? Yang kedua, yang ini dipanggil Borneo fern. Borneo fern ni macam pakis lah kalau orang melihat kan, macam biasa saja. Tapi sebenarnya kalau ia lebih lama keluar dari air, ia akan kering dan mati. Jadinya ini kalau mesti lembab. Indah matilah ni dalam hiasan. Indah mati. Jadi apa lagi tu? Yang ketiga adalah ini lah. Ini kalau orang manggil lah, macam orang kita ni manggil cak lumut kan. Tapi kalau nama ia punya scientific name-nya moss, tapi aku kurang pasti apa spesiesnya. Tapi ia memang boleh digunakan boleh. dijadikan hiasan. Ini apa? Ni batu kecil ni sebenarnya untuk sedikit tambahan ekstra sebagai hiasan yang itulah, kira macam nampak lagi lebih macam natural lah ni orang, macam alam. Yang ini dipanggil media, tapi macam sedikit pasir tanah lah. Semuanya diambil di sungai. Macam contoh di Sungai Batu, aliran sungai, anak sungai ia semestinya tumbuh di sungai besar atau biasanya itulah banyaknya dari air batu lah. Tapi macam kalau untuk ketanikan menghasilkan satu hiasan ini, apa yang perlu ada pada diri ketanian? Motivasi lah kirakan. Macam inspirasi sekali, mesti kira tenangkan pikiran dulu, pikirkan macam mana mau mendekorate. Sebenarnya ia itulah depends ia punya size akuarium sebenarnya. Macam ni nano tank, so probably dalam sejam ke 2 jam lah. Hobi seumpama ini antara terapi minda apabila melihatnya, dan keseronokan akan timbul melihat hasil yang dilakukan. Okey, inilah dia hasil akuarium hiasan yang mengambil masa selama 2 jam. Dalam membuat hiasan ini, ianya memerlukan kesabaran, ketelitian dan kreativiti masing-masing. Saya ingin membuka tempahan kepada siapa saja yang berminat.
di talian 7141477. Ya, Auda, itu dia tadi kita telah pun bersama dengan Muhammad Abdul Matin yang begitu meminati dalam bidang hiasan akuarium ini. Jadi kepada Auda, jangan lepaskan peluang untuk menempah ke talian yang telah pun dinyatakan sebentar tadi. Dan selepas ini ketanikan ke mana ni? Selepas hiasan ni apa lagi yang perlukan ketani tangkap ni? Ikan. Jadi untuk episod yang akan datang kita juga akan mengongsikan mengenai dengan hobi menangkap ikan tempatan ya. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.